Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah, yang dihormati sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita merafakkan kesyukuran kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala, dan terima kasih di atas kesudian para jamaah bersama-sama menghayati pengajian berkaitan dengan sirah Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insan junjungan yang kita jadikan teladan dalam kehidupan kita. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, meskipun peristiwa berkaitan dengan perang Uhud, perang yang terjadi pada tahun ketiga Hijriah dalam bulan Syawal, telah pun sama-sama kita hayatinya dan berhujungan dalam 3 siaran yang lalu. Walhamdulillah, di mana pada siaran yang lalu, bahagian yang ketiga, telah pun sama-sama kita hayati beberapa korban syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka pada siaran untuk kali ini, izinkan saya mengajak para jamaah kepada penghayatan seterusnya yang terkait juga dengan peristiwa perang Uhud ini. Pertamanya yang ingin sama-sama kita hayati, daripada apa yang telah pun sama-sama kita renunginya pada pertemuan yang lalu, antara korban syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala adalah Amirus Syuhada, penghulu ataupun ketua orang-orang yang mati syahid. Itulah istilah yang diberikan, gelaran yang diberikan kepada Hamzah ibnu Abdul Muttalib, pakcik Nabi, yang juga digelarkan sebagai Asadullah, singa Allah. Maka kita ingin menghayati sedikit yang terkait dengan kewafatan syahidnya Hamzah bin Abdul Muttalib ini, berkenaan dengan kedukaan, kesedihan Nabi atas kematian Hamzah, singa Allah ini. Kita sedia maklum, seusai daripada peperangan, Nabi SAW pergi mencari-cari beberapa korban-korban syahid di jalan Allah. Dan Nabi pada ketika itu, sebagaimana yang kita maklumi bersama, juga terluka. Dan baginda pun baru terjaga daripada pengsan baginda. Apabila baginda SAW bertemu ataupun mendapati jenazah Hamzah
yang sebahagian catatan menyatakan bahawa jenazah Hamzah ini bukan sekadar dibunuh begitu saja, malah perutnya dirobek-robek, dikeluarkan isinya, terburai. Maknanya ada sesuatu tindakan yang bukan hanya setakat membunuhnya, malah apabila tubuh Hamzah telah menjadi mayat, terbujur, maka ada tindakan ganas yang dilakukan ke atas tubuh yang sudah tak bernyawa ini lagi. Nabi SAW bila mendapati tubuh Hamzah dalam keadaan begini rupa, Nabi SAW sambil menundukkan pandangan baginda berazam untuk melakukan misal, ataupun dengan erti kata melakukan perkara yang sama ke atas pembunuh Hamzah ini, ataupun siapa yang menyebabkan kematian Hamzah. Maknanya orang tersebut bila mana dapat dibunuh sekalipun akan dibuat ataupun diperlakukan perkara yang sama. Perutnya akan dirobek-robek juga. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala kemudiannya menurunkan firman-Nya di ayat 126 hingga 128 dari surah An-Nahl yang menegur dan sekaligus memberikan pedoman dan panduan kepada Nabi dan umumnya kepada kita sekaliannya. Di mana Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa in 'aqabtum fa'aqibu bimithli ma 'uqibtum bih. Dan jika kamu, kata Allah, jika kamu membalas kejahatan pihak lawan, ini secara umum. Secara umum, bukan hanya terkait dengan peristiwa Perang Uhud sahaja, terkait dengan kematian Hamzah singa Allah ini sahaja, tapi ini secara umum. Wa in aqabtum, jika sekiranya kamu membalas kejahatan pihak lawan, fa'aqibu bimithli ma 'uqibtum bih, maka hendaklah kamu membalas dengan kejahatan yang sama seperti yang telah ditimpakan kepada kamu. Maknanya mereka membunuh, bunuhlah. Apa yang mereka lakukan ke atas kamu, seperti mana yang mereka lakukan ke atas Hamzah, kamu buat benda yang samalah. Ini di awalnya secara umum. Tapi kemudiannya di ayat yang sama, bahagian yang kedua, Allah menekankan, inilah pedoman daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wala in sabartum, dan jika sekiranya kamu bersabar, lahuwa khairul lissabirin, maka sesungguhnya yang demikian itu, iaitu bersabar itu adalah lebih baik bagi orang-orang yang bersabar. Orang beriman kan begitu. Nabi sendiri pun ajarkan dalam hadis,
kalau ia ditimpa dengan sesuatu kesusahan, dengan sesuatu musibah, ia bersabar. Kalau mendapat sesuatu kemuliaan, sesuatu kesenangan, sesuatu nikmat, ia bersyukur. Kan? Jadi, inilah yang diajarkan oleh Allah. Wala in sabartum lahuwa khairul lissabirin. Jika sekiranya kamu ini sabar, maka itu adalah lebih baik bagi orang-orang yang bersabar. Namun di ayat 127 Allah berfirman, wasbir, dan bersabarlah kamu wahai Muhammad, wa ma sabruka illa billah, dan tiadalah berhasil kesabaran kamu melainkan dengan memohon pertolongan Allah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, di permulaan ayat 127 surah An-Nahl ini, Allah menekankan, Allah memerintahkan, wasbir, bersabarlah kamu. Padahal di ayat 126 sebelumnya, Allah menyatakan, kalau sekiranya kamu ditimpakan, kamu nak balas balik, balaslah dengan balasan yang sama ke atas apa yang dilakukan terhadap kamu. Tapi kemudiannya pada ayat 127, Allah menekankan bersabarlah. Walaupun di penghujung ayat 126, Allah menekankan bahawa kalau bersabar itu, sabar itu lebih baik bagi kamu. Tapi di ayat 127, sekali lagi, Allah menekankan, wasbir, bersabarlah. Para ulama melihat, bahkan Nabi sendiri memahami, ini adalah merupakan suatu perintah daripada Allah. Suruh bersabar. Wala tahzan alaihim, dan janganlah engkau berduka cita terhadap kedegilan mereka, kejahatan yang mereka lakukan, penganiayaan yang mereka wujudkan, bahkan kezaliman yang mereka timpakan, hatta ke atas, kalau dalam peristiwa Uhud ini, ke atas Hamzah bin Abdul Muttalib. Wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun, dan janganlah engkau bersempit dada disebabkan tipu daya yang mereka lakukan. Janganlah. Maknanya, jangan kamu bersedih. Apa yang mereka lakukan, janganlah engkau merasa bersempit dada. Maknanya tu dengan erti kata yang lain, berlapang dadalah kamu menerima kenyataan ini. Ini semua adalah dikarenakan innallaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Sesungguhnya Allah beserta dengan orang-orang yang bertakwa dan orang-orang yang berusaha memperbaiki amalannya ataupun baik amalannya. Orang-orang muhsinun, orang-orang yang bersikap ihsan. So ini ayat 128. Kita dapati bahawa daripada firman-firman Allah ayat 126 hingga 128 ini, bila mana turun, Nabi SAW memahami bahawa perintah Allah untuk baginda supaya tidak buat benda yang sama seperti mana mereka, iaitu musyrikin Quraisy ini lakukan ke atas jenazah Hamzah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ini semua adalah terkait, bukan kerana Hamzah adalah pakcik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hamzah adalah orang yang telah berjasa
menyelamatkan Nabi ketika mana Nabi cuba dianiaya oleh beberapa pemimpin Makkah sewaktu sebelum hijrah. Bukan kerana itu semata-mata, tapi rasa yang telah dirasai oleh Nabi, kedukaan dan kesedihan Nabi ini, sebagaimana kesedihan Nabi atas kewafatan sahabat-sahabat yang lain, Mus'ab ibn Umair, Amr bin Al-Jamuh dan sebagainya. Ia adalah merupakan ukhuwah yang terbina, yang terbentuk sesama masyarakat Islam. Ukhuwah, persaudaraan yang merupakan antara paksi ajaran Islam. Sesuatu yang sebenarnya dalam konteks sebuah masyarakat, orang-orang Islam tak boleh tidak perlu memiliki ciri-ciri yang sama. Walaupun apa latar belakang mereka, walaupun bagaimana tahap asuhan dan didikan mereka, walau datang daripada rumpun yang berbeza, tapi akhirnya kita sebagai sebuah masyarakat Muslim adalah sebenarnya bersaudara. Dan ini tidak hanya bersifat eksklusif kepada masyarakat Muslim saja. Sebab persaudaraan ini kalau dilihat, ia boleh dilebarkan dan ditebarkan secara umum kepada masyarakat yang lain. Sebab Islam mengakui bahawa walaupun seseorang itu kafir kedudukannya, dia bukan Muslim, tapi dia juga merupakan saudara kita. Setidak-tidaknya saudara daerah, saudara sesama negara, saudara paling tidak pun saudara seayah dengan kita, iaitu semua kita adalah berketurunan Adam. Ini diakui oleh agama kita. Nah, kita fokuskan persoalan persaudaraan di Uhud ini. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ukhuwah ataupun persaudaraan, sesuatu yang sebagaimana disebutkan tadi menjadi paksi ajaran agama kita. Hakikatnya adalah ia sukar diwujudkan. Betapa sukar diwujudkan, lebih sukar lagi di-maintain, dijaga. Al-maklum sajalah, kadang-kadang dalam interaksi sesama kita, awak cakap begitu, saya fahamnya begini, boleh jadi berbeza. Saya sebenarnya berfikiran demikian, awak pula berfikiran sebaliknya. Ini kerap berlaku, tak dapat dinafikan. Kadang-kadang dalam hubungan seorang dengan seorang, dua orang ini saja pun, tak usah jauh-jauh lah, suami dan isteri contohnya. Tapi ini tidaklah bermakna ukhuwah, persaudaraan itu, keakraban erat, hubungan antara satu sama lain ini tak dapat diwujudkan. Maka muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, bagi sesebuah masyarakat, ukhuwah tidak akan terbentuk, tercetus
dalam masa semalaman saja, kata orang. Kadang-kadang dengan sesuatu peristiwa, sesuatu kejadian, Allah nak menguji, menyebabkan kejadian itu berlaku, maka kita bersatu. Dan di sinilah ingin kita lihat contoh daripada peristiwa Perang Uhud ini. Tidak setiap sesuatu musibah ataupun sesuatu yang kita tak suka ini tak baik buat kita. Tidak. Allah dah firmankan, dah menyatakan kan, di mana kadang-kadang sesuatu yang kita tak suka itu lebih baik buat kita. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Jadi ukhuwah ataupun persaudaraan ini tidak dapat dibentuk dengan sekelip mata, namun masih bisa diwujudkan, masih boleh diwujudkan dengan secara bertahap. Namun bila walaupun sampai ke kemuncaknya ukhuwah ini, tidak bermakna ia tak boleh kolaps. Tidak. Itu yang kita katakan tadi. Menjadi sesuatu kesukaran mewujudkan ukhuwah persaudaraan, dan menjadi kesatu lagi kesukaran yang lebih mencabar adalah dengan menjaganya, maintain ukhuwah itu. Ukhuwah ini bermula dengan ta'aruf, saling kenal mengenal. Bak kata pepatah Melayu kan, tak kenal maka tak cinta. Kita tidak akan dapat mencintai sesama saudara kita kalau kita tidak mengenalinya. Bila dah saling kenal mengenal, kita akan terbentuklah hubungan antara sesama kita, tafahum, saling faham memahami. Kita dah tahu kawan kita ni tak suka pada hal-hal demikian, maka kita elakkanlah, sebab kita memahami apa yang dia suka. Kita tidak ikut selera kita saja, rasa sedap kita saja, di mana selera kita, rasa sedap kita ini bercanggah dengan dia. Begitulah juga di sisinya. Bak kata pepatah Melayu sekali lagi kita menukil, tepuk sebelah tangan takkan berbunyi kan. Jadi bermakna nak kena dua-dua lah. Orang A usahakan, contoh je pinjam namanya selalu kita pinjam. Pak Mat usahakan, Pak Ali pun usahakan sama-sama. Tak boleh Pak Mat saja usaha, Pak Ali buat dia aja. Tak. Pak Mat jaga hati Pak Ali juga kena jaga hati Pak Mat. Saling hormat menghormati. Ini dasar tafahum, saling memahami. Barulah dengan itu akan wujud takaful, saling mengimbangi keperluan-keperluan. Pak Mat memahami Pak Ali perlukan bantuan dalam hal-hal A, B, C dan D umpamanya. Sementara Pak Ali juga memahami yang Pak Mat ini perlukan dorongan untuk menghadapi perkara A, B, C umpamanya. So, adanya takaful. Ini baru antara Pak Mat dengan Pak Ali, seorang dengan seorang. Dan ini dapat diusahakan dalam bentuk kolektif yang lebih besar lagi, iaitu dalam sebuah masyarakat. Jadi bermula dengan ta'aruf, kemudian tafahum, kemudian takaful. Inilah peringkat-peringkat ukhuwah. Nah, kita balik kepada sejarah. Apa yang diusahakan oleh Nabi selepas Nabi berhijrah? Lihat bila berhijrah, Nabi membentuk sebuah masyarakat Islam. Dan masyarakat Islam yang nantinya kita lihat di penghujung kisah terkait dengan peristiwa Uhud ini, perang Uhud ini, kita dapati bagaimana
ukhuwah persaudaraan di Uhud ini. Nabi bila mana sampai, antara perkara pertama yang Nabi ajarkan kepada penduduk Madinah, Muslim ke tak Muslim ke, yang sudah masuk Islam ke yang belum ke, Nabi ajarkan, ayyuhan nas afshus salam. Wahai sekalian manusia, sebarkan salam. Sebarkan salam bukan sekadar ucapan Assalamualaikum. Tapi ucapan salam ini juga mengandungi maksud, saya datang untuk berdamai. Saya datang tidak membawa maksud kita nak berkelahi, kita nak bertelagah. Saya datang ini bertemu anda ini dengan maksud persahabatan. Dan di samping orang-orang Islam, ucapan Assalamualaikum, sebarkan salam ini mengandungi doa. Semoga awak sejahtera. Maka orang yang kita ucapkan salam itu wajib membalas salam. Wajib mendoakan kembali. So ini yang pertama. Kita dapati Nabi kemudiannya mempersaudarakan antara kelompok sahabat-sahabat Muhajirin dengan sahabat-sahabat Ansar yang berhijrah dari Makkah dan penduduk asal Madinah. Orang-orang Ansar ini Nabi persaudarakan. Mereka tinggal serumah, mereka saling bekerja di pasar, di tempat-tempat awam dan sebagainya. Piagam Madinah juga menyokong usaha ukhuwah yang dibentuk ini. Kerana piagam ataupun sahifah Madinah ini adalah akta yang menyeluruh, memenuhi setiap keperluan hidup kelompok-kelompok masyarakat di Madinah. Yang didasari piagam Madinah ini didasari dengan sifat pertamanya, saling menghormati perbezaan. Itu kalau kita imbas balik isi konten piagam Madinah, akta dan undang-undang yang dikeluarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk penduduk Madinah, ia didasari dengan dasar saling hormat menghormati perbezaan. Madinah kan empunya masyarakat majmuk. Majoriti orang-orang Arab, Aus dan Khazraj, kini ditambah pula dengan orang-orang Muhajirin berhijrah daripada Makkah ke Madinah. Ada juga kelompok-kelompok minoriti orang-orang Yahudi. Jadi kena saling menghormati perbezaan antara sesama anggota masyarakat. Itu piagam Madinah. Di samping saling menghormati perbezaan, saling mengusahakan kerjasama. Ini dasar piagam Madinah. Kita mengusahakan untuk hidup sebagai sebuah masyarakat secara kolektif. Kemudian Nabi SAW memilih sebuah tapak yang akhirnya tapak itu untuk dibina sebuah masjid. Masjid yang bukan hanya sekadar untuk solat saja, tapi berperanan dengan peranan yang lebih luas. Namun yang paling awal sekali adalah bila ada masjid, perlu ada solat berjamaah. Dan di situlah kita dapati bahawa di tahun pertama hijrahnya Nabi SAW ke Madinah Al-Munawwarah, bermulanya pensyariatan azan. Kemudian solat berjamaah. Ini semua adalah untuk membentuk ukhuwah. Sebab itu solat berjamaah kita disuruh beratur, berbaris, rapat, rata.
sebelah menyebelah antara satu sama lain. Kemudian berlaku pula selepas itu dalam tahun kedua Perang Badar. Kita dapati dalam Perang Badar ini di permulaannya Nabi menyeru, marilah kita berjuang mempertahankan agama Allah. Marilah. Nabi seru beberapa kali. Sehingga sahabat Miqdad bin Amr sedar ucapan ini ditujukan oleh Nabi untuk mereka ini involve secara keseluruhannya. Dan bangkit pula selepas itu, selepas Miqdad ini, sahabat Nabi Sa'ad bin Mu'az, salah seorang pemimpin orang-orang Ansar, beliau sampai mengatakan, ya Rasulullah, kalau kata-kata ini ditujukan kepada kami orang-orang Ansar, kami akan mengatakan perkara yang sama yang dikatakan oleh Miqdad. Pergilah ya Rasulullah berperang, engkau akan mendapati kami di samping kamu ya Rasulullah. Jadi, Perang Badar ini tak mahu dilihat antara perang antara orang Mekah dengan orang Mekah. Orang-orang Mekah yang berhijrah ke Madinah dan orang-orang Mekah yang memburu mereka, iaitu memburu para muslimin yang berhijrah ini. Tak. Jadi biar involvement, penglibatan orang-orang Ansar juga sebagai sebuah masyarakat. Nah, ini beberapa peristiwa sebagai contoh dalam sejarah sehingga terbentuklah persaudaraan Islam di Uhud ini. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Di antara peristiwa yang amat menyentuh berhubung dengan persaudaraan Islam, ukhuwah Islamiyah di Uhud ini. Ada seorang sahabat, seusai peperangan, ia membawa bekas air, mencari mana-mana sahabat yang terluka yang boleh diselamatkan nyawa mereka. Mungkin dalam keadaan luka, mungkin dalam keadaan lebih parah lagi. Namun, jika mereka ini masih ditakdirkan oleh Allah umur panjang, boleh diselamatkan nyawa mereka, ia akan diusahakan. Maka sahabat ini bawalah jebes air ini, bawa pusing keliling, pergi seorang-seorang, satu-satu. Di satu sudut ia terdengar adanya suara lemah yang meminta air. Sahabat ini menghampiri sahabat yang terluka yang meminta air itu. Maka bila mana ia ingin menuangkannya ke mulut saudara yang lemah, yang terluka itu, saudara yang lemah, yang terluka itu baru saja nak minum, terdengar di sebelah sana ada suara yang lain juga meminta air. Lalu sahabat yang terluka ini menolak muncung bekas air itu ke tepi. Dengan lemah ia mengatakan, berikanlah kepada saudaraku di sana. Sahabat yang bawa air ini akur. Lalu ia pergi kepada sahabat yang terluka yang kedua yang meminta air. So,
ia pun memangku sahabat tadi, cuba nak memberikan minuman itu ataupun air itu. Maka baru saja air itu nak dicurahkan, nak dituangkan ke mulut saudara ini, yang kedua ni, terdengar satu lagi suara, yang ketiga juga meminta air. Maklumlah cuaca panas kan, dan dalam keadaan mereka ini terluka, malah terluka parah. Jadi bila mana ada kedengaran suara yang ketiga yang juga meminta air, sahabat yang kedua ini yang sedang dipangku dan nak diberi minum ini mengatakan, berilah beliau dulu. Kalau ada lebih tak apalah, baru berikan kepada saya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sahabat yang bawa air ini akur. Pelan-pelan diletakkan kembali sahabat yang dipangku ini tadi. Beliau pun bergerak ke orang yang ketiga yang minta air. Tapi bila mana sampai pada orang ketiga ini didapati ajal telah mendahuluinya. Ia wafat, belum sempat air itu yang diminta itu diminum. Ini orang yang ketiga. Sahabat ini yang bawa air ini pergi kembali ke sahabat yang kedua yang juga minta air, yang dipangku tadi. Bila sampai ke sahabat yang kedua yang minta air ini, yang dipangkunya ini tadi, dia dapati sahabat ini telah menghembuskan nafasnya yang terakhir. Ia teringat, tadi ada orang pertama yang ia terdengar meminta air. Ia pergi mendapatkan orang yang pertama, sahabat tadi, yang hampir-hampir nak diberi minum air, tetapi ia menolaknya dengan mendahulukan saudaranya yang lain. Dia pergi. Bila sampai ke tempat sahabat yang pertama ini, sahabat yang pertama ini telah terbujur kaku. Mereka merupakan syuhada di jalan Allah, orang-orang yang mati syahid. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ini adalah peringkat tertinggi dalam ukhuwah. Mereka telah saling ta'aruf, kenal mengenal. Mereka telah terjalin tafahum, saling memahami. Dan mereka juga melalui takaful, saling imbang mengimbangi, saling memenuhkan keperluan satu dengan yang lain. Mereka malah sampai kepada peringkat isar, mendahulukan saudaranya lebih daripada dirinya sendiri. Allah Subhanahu wa taala merakamkan kehebatan persaudaraan ini dalam firman-Nya di surah Al-Hasyr ayat 9. Dan orang-orang Ansar yang mendiami negeri Madinah serta beriman sebelum mereka mengasihi orang-orang yang berhijrah ke negeri mereka, iaitu mengasihi, menyintai orang-orang muhajirin. Dan tidak ada pula dalam hati mereka fi sudurihim hajatan, berhajatkan apa yang telah diberi kepada orang-orang yang berhijrah itu. Orang-orang yang berhijrah itu memang rapat dengan Nabi, kemesraan yang telah terjalin sebelumnya. Orang-orang seperti Abu Bakar,
Orang-orang seperti Umar, mereka sikit pun tidak mempunyai perasaan. Aku nampak Abu Bakar rapat dengan Nabi. Aku nak rapat dengan Nabi, mengambil tempat Abu Bakar. Tidak. Ini cintanya orang-orang Ansar kepada sahabat-sahabat Muhajirin. Dan inilah yang kita namakan ithar. Yang kita sebut tadi sebagai ithar, mengutamakan, mendahulukan orang lain daripada dirinya sendiri. Iaitu menerusi firman Allah, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Mereka ini, orang-orang Ansar ini, mereka mengutamakan orang-orang yang berhijrah lebih daripada diri mereka sendiri. Sekalipun mereka dalam keadaan kekurangan dan amat berhajat kepada sesuatu. Sesuatu yang mereka hajatkan, yang mereka perlukan. Yang mereka perlukan itu, sesuatu yang mereka hajatkan itu dihajati, diperlukan oleh sahabat Muhajirin. Mereka berikan. Mereka utamakan sahabat. Dan ini tidak mungkin akan terbentuk kecuali dengan proses tadi. Dengan ta'aruf, dengan tafahum, dengan takaful. Sesuatu yang perlu dilakukan dengan penuh keikhlasan. Sesuatu yang perlu diusahakan atas dasar saling menghormati perbezaan, saling menerima kelainan dan sebagainya. Di sinilah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Ukhuwah. Ayat yang biasa kita dengar daripada firman Allah di surah Al-Hujurat ayat 10. Kan? Innamal mu'minuna ikhwah. Sebenarnya orang-orang yang beriman itu bersaudara. Nah, inilah persaudaraan dalam Islam. Kita tidak hanya hidup untuk memikirkan, mementingkan diri sendiri. Kita punya sahabat, punya kawan. Sahabat, kawan ataupun teman yang sebenarnya dapat menerima siapa saja kita ni. Apa kelebihan maupun kekurangan kita. A true friend accepts who you are. Dia akan terima kita. Kekurangan kita dia akan terima. Dia tidak akan hanya. True friends ini, kawan yang sebenarnya ini tidak akan hanya setakat rapat dengan kita kerana pada kita ada kelebihan. Tapi pada kita ada kekurangan, dia step back. Dia akan berundur. Dan kawan yang sama ini juga, kawan yang sebenarnya ini juga, kawan yang hakiki ini juga adalah akan membantu untuk kita ini menjadi siapa yang sepatutnya. Di sinilah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Nabi SAW sendiri pernah dalam hadis yang banyak, antaranya dalam hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim yang datang daripada sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Nabi pernah bersabda, la yu'minu ahadukum, tidak beriman salah seorang di antara kamu, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, hingga dia mencintai saudaranya. Tidak beriman salah seorang di antara kamu hingga dia mencintai saudaranya sebagaimana dia mencintai dirinya sendiri. Ini dasar. Nabi letakkan ini sebagai asas. Kita suka pada yang ini,
Kita tahu saudara kita pun suka pada yang ini. Yes, kita usahakan. Ini asas yang diletakkan. Saya ingin mengungkap tulisan Salim A. Fillah, seorang penulis Indonesia, dalam sebuah buku yang pada saya cukup mengkagumkan. Dalam Dekapan Dakwah ataupun Dekapan Ukhuwah. Dalam Dekapan Ukhuwah. Itu tajuk bukunya. Ialah orang Indonesia style kan dia Dekapan. Mungkin pada kita Dakapan. Antara kata-kata yang cukup mengkagumkan dalam buku tersebut. Dalam Dekapan Ukhuwah, kata Syekh Salim A. Fillah ini, ia menukilkan dalam Dekapan Ukhuwah, kelembutan murni menuntun, membimbing, memandu kita untuk menjadi anak Adam sejati. Memiliki kesalahan, mengakuinya, memperbaikinya, dan memanfaatkan sesama, yang juga tidak luput dari khilaf dan lupa. Yes. Itu dia. Kita menjadi anak Adam sejati. Digunakan istilah anak Adam sejati. Maknanya apa jua kelainan, walaupun kelainan bangsa dan agama. Hakikatnya kita anak Adam. Kita mengakui walaupun kita tersilap. Dan kesilapan kita mengakuinya, kita perbaiki. Dalam waktu yang sama kita nampak adanya kesilapan, kesalahan pada orang lain, maka kita pun sedar bahawa setiap orang boleh tersilap, setiap orang boleh bersalah. Sebab itulah. Maka dalam doa yang sering kita baca, marilah kita suburkan persaudaraan sesama kita, sesama umat Islam. Khususnya dengan kita berdoa, Rabbana ghfir lana, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa, kesilapan-kesilapan, kekurangan-kekurangan kami. Wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman, dan juga buat saudara-saudara kami, ampunilah kesalahan-kesalahannya, ampunilah dosa-dosanya, kesilapan-kesilapannya, tampalkanlah kekurangan-kekurangannya. Sahabat-sahabat, saudara-saudara kami yang terdahulu beriman daripada kami. Wala taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu, dan janganlah engkau ya Allah jadikan dalam hati kami ini perasaan hasad, dengki dan juga dendam terhadap orang-orang yang beriman. Rabbana innaka ra'ufur rahim, ya Tuhan kami, sesungguhnya engkau amat melimpah belas kasihan dan rahmat. Inilah doa yang dipandukan oleh Allah dalam Al-Quran yang sering kita baca. Mudah-mudahan ukhuwah terus tersemai subur dalam jiwa dan sanubari kita sebagai sebuah masyarakat yang bersatu padu dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Dengan ini, topik berkaitan dengan perang Uhud ini berhujung dalam siaran ini. InsyaAllah dalam siaran yang akan datang kita akan menyelongkar dan menghayati sejarah dan peristiwa yang lain pula dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih di atas kesudian bersama. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.